Lihat. Sampai sisi. Tuh nama siapa belum? Aku tiap tu. Ini tulun pulau mai satu. Sejam. Sejam. Ku sejam. Sejam. Kering kok, oi. Sejam. Sejam. Suruh ini makan rumah bintang. Den, pira poin, Den. Ini kau siga. Kami kau siga. Ha? Yogung. Apa telah? Ini waktat. Gatih udah. Kalau kita. Marahnya aku pesawat. Ha? Kalau ini kan challenge buat anda yang.
Yêu tung nghĩ. Nó giơ lên nhỉ. Chứ lên cái mà cái salon phải có. Đang tận đi bật bật bật. Tôi là dừa. Thank you.
Pues se está haciendo la que hago yo. Sí, un pico. Está bueno. Timing jam pun lah. Timing jam. Thank you.
No. Yan po na. Piyaso na ito ngayon. Thank you.
Gracias.